Mana cari cari kucing? Kucing. Cari ayam, cari ayam. Ayam. Mana ayam? Tunjuk kat mata ayam, mana ayam? Ayam, ayam. Cari mana ayam? Kucing. Mana? Kucing ada. Ada, cari, cari. Kucing tak? Tu apa tu? Kucing. Tak ada. Tu apa tu? Tak ada. Okey, carilah. Ah, okey, ni apa ni? Ni apa ni? Lebah. Lebah. Okey, ni? Lembu. Bukan lembu. Bukan, bukan lembu. Kambing. Kambing. Ah, biri-biri. Biri-biri. Ah. Apa? Kenapa? Ni apa ni? Burung. Burung. Mandai. Mandai ni? Burung. Bukan, dia sama macam burung tapi dia swan. Ah, boleh dah. Okey, cari lain. Ada, ada. Ni buka dari depan sini. Sampai baru 5 2 7. Buka satu-satu. Ni apa ni? Kucing. Eh, bukan kucing. Apa ni? Kucing. Anjing. Bunyi ni macam mana? Gong. Gong. Sekali je bunyi. Okey. Sebelah kucing dah tak ada, hilanglah ni kucing ni. Lagi? Tak ada. Tak ada. Kucing tak ada, tak apalah. Buka lagi sebelah. Ni. Ni apa ni? Kucing. Bukan. Kucing. Arnab. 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 Ni apa ni? Ni. Arnab. Ni? Ayam. Ayam. Oh, peta. Macam mana punya ayam? Ayam koko. Ah, koko. Okey, sebelah. Ni apa? Ni apa ni? Burung. Bukan burung. Burung. Bukan. Apa ni? Itik. Itik. Apa ni? Itik anan. Itik anan ni? Itik anan. Ni apa ni? Kucing anan. Bukan kucing. Kucing. Bukan. Apa ni? Kucing. Tikus. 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 Macam mana bunyi tikus? Cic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 
Bunyi tikus pun tak fasih. Ni? Kata. Apa? Kata. Kata. Ni? Kedung. Apa tu? Kedung. Bukan kedung. Kuda. Kuda? Ha. Apa? Kedung. Kuda. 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 Kuda ni? Lembu. Lembu. Ni? Kain. Lembu. Bukan lembu. Donkey. Kuti. Donkey. Donkey. Ha. Ni? Ni? Nama-nama. Apa tu? Nama-nama. Nama-nama. Rama-rama. Nama-nama. Bolehlah. Ni? Apa tu? Ni ni apa ni? Ni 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 ni, ni apa ni? Kucing. Bukan kucing. Burung. Burung. Unta. Unta. Ha, unta. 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 Okey ni apa ni? Ni apa ni? Semut jalan. Semut jalan-jalan. Semut jalan-jalan. Semut jalan-jalan. Apa tu lagu yang semut jalan-jalan? Ah, apa yang kau ajar tu? Bukan ada lagu semut jalan-jalan. Ni apa ni? Semut jalan, semut. Semut jalan-jalan. Ah, semut jalan-jalan bolehlah. Ni, ni, ni. Buang. Buang. Ni? Buang. Ni bukan burung. Ni apa ni? Buang. Siput. Siput. Apa ni? Siput. Ah, ni? Burung. Ah, burung helang. Burung koyang. Burung apa? Burung koyang. Burung koyang. Habis. Lagi, okey lagi. Okey, tunjuk dengan mata. Apa? Ayam. Ayam, okey lagi. Ayam. Ayam. Ni apa? Nanan. Bukan nanan. Arnab. Anina. Dah nak tidur. Cuci tangan macam mana? Ayah ajar cuci tangan macam mana cuci tangan? Ini. Ah, ajam, ni tunjuk ke mata. Cuci tangan macam mana? Ini. Okey, macam gitu. Mana boleh lap muka? Tak boleh, tak boleh lap muka. Ah, ya. Ada lagi ada orang kata yang baru. Ada yang baru.
Oh, nak lap tu pakai yang lama pun tak apa. Sakit? Sedap tak? Tak payah masakkan? Eh, letak air. Dah tidur? Tak nak. Tak nak? Ayam benda. Ayam mana ada? Ayah tak balik hari ni. Ayah tak balik hari ni. Ayam. Ayam mana ayam? Tengok ada ayam. Ada bunyi anjing. Ayam. Bunyi anjing. Mak Lang tanya bunyi anjing macam mana? Yo yo. Yo yo. Anjing. Cepat mana? Kuaca. Mak Lang nak tanya bunyi anjing macam mana? Bunyi anjing macam mana? Ding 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 ding. Ding ding. Ding ding.